Nama saya Suria binti Jamaluddin. Saya seorang pensyarah di Kolej Vocational Tengku Ampuan Afzan Bentong. Saya sangat seronok membawa CRV 1.5 turbo ni dan pengalaman saya membawa kereta CRV ni memang sangat best lah bila kita dah pasang Ultra Racing Bar, especially untuk corner. Memang tak akan ada apa orang kata goyang-goyang lah, okay? Dan sangat best lah saya kata. Saya cadangkan untuk kalau boleh ambil full set stage 1 and stage 2 supaya anda bawa pengalaman membawa CRV tu lagi bermakna dan lagi seronok lagi.